kita mulakan dengan perkembangan berikut. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah merayu masyarakat agar tidak menipu petugas kesihatan dengan menyembunyikan status kesihatan ketika mendapatkan rawatan atau saringan COVID-19. Beliau berkata demikian sebagai merujuk perkongsian seorang doktor mengenai pesakit menipu ketika menjalani saringan kesihatan menyebabkan petugas kesihatan menjadi mangsa COVID-19. Dalam hantarannya menerusi Facebook yang turut dikongsikan oleh Tan Sri Dr. Nur Hisham, doktor wanita itu memaklumkan mengenai kehadiran seorang pesakit ke hospital untuk janji temu imbasan tomografi berkomputer CT scan. Ketika disaring di pintu masuk jabatan, pesakit mengaku sihat sebelum dibenarkan masuk kerana suhu badan juga normal. Susulan itu, doktor terbabit menjalani ujian calitan COVID-19 dan turut disahkan positif jangkitan tersebut. Dia yang berasa kecewa dengan sikap pesakit berkenaan meluahkan rasa sedih kerana terpaksa berpisah dengan keluarga. Pada 22 Disember lalu, Tan Sri Dr. Nur Hisham mendedahkan 1,880 petugas kesihatan disahkan positif COVID-19 menerusi saringan yang dibuat setakat 15 Disember.